Enam lokaliti diletakkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD bermula esok hingga 1 Mei depan. Menurut Menteri Kanan Pertahanan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Kementerian Kesihatan KKM mengesahkan telah berlaku penularan jangkitan COVID-19 dalam tempoh 1 minggu dengan kadar kebolehjangkitan yang tinggi di semua lokaliti tersebut. PKPD melibatkan Kampung Tengah, Daerah Betong, Taman Mesra Bakor, Kuching di Sarawak, Sekolah Menengah Sains Macang di Kelantan, Sekolah Menengah Agama, Kota Kinabalu, Kampung Bikang, Kampung Kadumu, Taman Khazanah Indah di Lahad Datu, Taman Hilltop, Taman Bukit Bintang serta Taman Berkeley, Tawau di Sabah. Manakala PKPD bagi seluruh kampus Universiti Malaysia Sabah UMS, Kota Kinabalu Sabah dilanjutkan sehingga 2 Mei. Sebanyak 4,524 ujian saringan telah dilakukan dan dari jumlah itu, sebanyak 28 kes positif COVID-19 telah direkodkan di lokaliti tersebut. KKM melaporkan masih berlaku penularan jangkitan secara berterusan dalam kalangan penghuni asrama tersebut serta terdapat sejumlah 1,956 sampel saringan yang belum mendapat keputusan.